Selamat menonton channel YouTube Slingshot Malaysia. Sekarang berada di Sungai Kelang untuk hunting slingshot fishing. Target kat Sungai Kelang ni keli dengan patin. Tengok apa yang boleh dapat hari ni. Okey, apa-apa untuk adik terbaru video-video anti menggunakan elastik, subscribe Slingshot Malaysia. Thank you.
Alhamdulillah jaya landing seekor keli. Tembak dudet, timbang.